Kabinet hari ini bersetuju untuk meneruskan dua inisiatif subsidi pembelian tiket penerbangan bagi meringankan beban kos sara hidup rakyat. Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siew Fook berkata, dua inisiatif itu melibatkan bantuan subsidi pembelian tiket penerbangan bagi laluan domestik antara Semenanjung, Sabah, Sarawak serta Labuan, Fly Siswa. Hari ini, yang pertamanya saya telah membawa satu kertas Jemaah Menteri pada hari ini dan Kabinet telah pun memutuskan untuk inisiatif program Fly Siswa, iaitu bantuan penerbangan sebanyak RM300 kepada pelajar-pelajar Sabah dan Sarawak yang belajar di Semenanjung dan juga pelajar-pelajar Semenanjung dari Semenanjung yang belajar di Sabah dan Sarawak untuk IPTA, Institut Pengguruan dan sebagainya. Mereka tetap diberikan bantuan RM300 tahun ini. Selain itu, Jemaah Menteri turut bersetuju untuk terus mengekalkan dasar harga siling tiket penerbangan di antara Semenanjung, Sabah dan Sarawak semasa musim perayaan. Jelas Anthony Lok, kadar berkenaan akan ditetapkan 3 hari sebelum bagi setiap musim perayaan iaitu pada harga RM599.